Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, selamat tahun baru daripada saya Nisa dan juga Aman. Seperti biasa, kami akan bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara CES 2016 yang memperlihatkan pelbagai produk serta inovasi baru daripada pengeluar seluruh dunia. Antara yang terawal memperlihatkan produk mereka ialah Lenovo yang hadir dengan ThinkPad X1 tablet. Ia merupakan tablet dengan penambahan aksesori modular yang boleh ditambah sama ada projektor atau kamera 3D padanya. Lenovo juga turut melancarkan ThinkVision X24 Pro yang merupakan monitor dengan kamera 3D Intel RealSense dan pengecas tanpa wayar secara terbina. Lenovo turut bekerjasama bersama Razer menerusi desktop Idea Center Y900 Razer Edition yang hadir dengan Dui grafik GTX 970. Selain desktop, mereka hadir dengan skrin melengkung 27 inci Lenovo Y27G Razer Edition dan komputer riba IdeaPad Y900 dengan grafik GTX 980M. Bercakap mengenai Razer, pembangun komputer memfokuskan permainan ini hadir dengan Razer Blade Stealth yang merupakan ultrabook yang boleh menggunakan apa jua kad grafik luaran melalui aksesori Razer Core. Selain Razer, Acer telah memperkenalkan kemas kini bagi komputer riba mereka Aspire V Nitro Black Edition yang kini telah dilengkapi dengan sokongan Intel RealSense 3D. Acer juga memperkenalkan monitor dengan sokongan USB Type-C menerusi Acer H7 yang hadir dengan variasi 25 dan 27 inci. Pihak LG pula telah memperkenalkan telefon pintar Siri K yang memfokuskan kepada kamera dan gesture dengan memperkenalkan LG K7 dan LG K10. Antara menjadi tarikan kedua peranti ini ialah gesture shot yang mampu merakamkan selfie dengan hanya menggerakkan tangan di hadapan kamera. Pihak Samsung telah melancarkan Galaxy Tab Pro S yang merupakan komputer tablet Windows 10 dengan papan kekunci magnetik seumpama Surface. Ia hadir dengan skrin 12 inci Super AMOLED, chip pemproses Intel Core M dan mempunyai ketebalan hanya 6.3mm. Pihak Huawei dilihat telah melancarkan MediaPad M2 yang memfokuskan audio dengan menghadirkan 4 pembesar suara Harman Kardon pada tablet 10 inci. Selain itu, Huawei turut memperkenalkan 2 jam tangan pintar baru khusus untuk pengguna wanita menerusi Huawei Watch Jewel dan Huawei Watch Elegant dengan rekaan yang lebih feminin. Antara peranti lain yang turut dilancarkan ialah LeTV LeMax Pro yang merupakan peranti pertama dengan pemproses Snapdragon 820. Ia hadir dengan skrin 6.3 inci Quad HD, memori 4GB, kamera 21MP dan sokongan pengimbas cap jari. Pihak Alcatel OneTouch pula telah menggunakan pentas CES 2016 dengan melancarkan Alcatel Pixie 3 yang merupakan tablet 8 inci terawal menjalankan Windows 10 Mobile. Agak mengejutkan minggu ini apabila jenama Motorola akan dihentikan penggunaannya oleh Lenovo. Perkara ini dilakukan atas usaha untuk menyeragamkan nama peranti seperti Moto by Lenovo untuk peranti keluaran Motorola dan Vibe by Lenovo untuk peranti keluaran Lenovo. Walau bagaimanapun, logo M Motorola masih akan dipaparkan pada peranti yang bakal dikeluarkan, namun logo Lenovo akan diletakkan dengan saiz yang sedikit lebih besar. Pada arena peranti kecergasan pintar, HTC bersama Under Armour telah memperkenalkan UA Health Box yang terdiri daripada 3 peranti iaitu UA Band, UA Heart Rate dan UA Scale. Fitbit pula telah memperkenalkan Blaze iaitu jam tangan pintar kecergasan dengan bateri bertahan selama 5 hari. Sebagai saingan, Casio telah hadir dengan jam tangan pintar tahan lasak WSD F10 dengan ketahanan bateri sehingga sebulan. Nikon minggu ini telah memperkenalkan DSLR terbaru mereka iaitu Nikon D5 yang mampu menawarkan kadar ISO sehingga 3,280,000. Selain daripada itu, mereka turut hadir dengan Key Mission 360 iaitu kamera aksi 360 darjah dengan rakaman 4K dan sokongan kalis air dengan kedalaman sehingga 30 meter. Minggu ini, pihak Apple akhirnya telah menawarkan peranti Apple Watch di Malaysia bermula harga RM1,599 untuk versi Apple Watch Sport 38mm. Apple juga dilihat telah menawarkan versi mewah Apple Watch Edition yang dijual bermula RM47,000 sehingga RM80,000 mengikut variasi yang ditawarkan. Agak menarik minggu ini apabila Netflix telah dilancarkan secara global membolehkan pengguna di Malaysia melanggan perkhidmatan penstriman video ini bermula RM33 sebulan. Pihak Netflix juga turut menawarkan sokongan HD pada harga langganan RM42 sebulan, manakala sokongan Ultra HD dengan 4 skrin pula ditawarkan pada harga RM51 sebulan. Sebelum menutup mingguan Amaz minggu ini, bagi peminat permainan Clash of Clans, pembangunnya kini telah hadir dengan permainan susulan iaitu
Clash Royale yang bercorakkan permainan masa nyata. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa pergi ke laman amaz.my dan baca artikel mengenai peranti Zenfone 2 Laser dan sertai peraduan kami. Mungkin anda yang bertuah akan memenangi peranti ini. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!